Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami akan buat jejari ajaib. Bahan yang kita perlukan ialah air, serbuk lada yang boleh terapung di atas air dan sabun. Sabun. Mula-mula kita tuangkan air ke dalam pinggan. Lepas tu kita ambil serbuk lada. Kita letak kat dalam air ni. Kakak boleh buat. Bolehlah nak buat banyak ke sikit ke bergantung pada apa adik nak buat. Lepas tu kita letak sedikit sabun di dalam di atas jari kita. Lepas tu kita tu. Wah. Nampak tak dia bergerak? Okey, Hadira, saya tunjuk. Mungkin dekatkan sikit. Okey, Afiah, cepat. Saya tunjuk. Mungkin dekatkan sikit. Ya. Wah. Wow.